Salah satu cerita dia apa tentera Rusia pergi satu kubur wali tu kemudian keluarlah dragon warna hijau makan semua tentera Rusia. Bukanlah kita kata dia tak apa yang mustahil Allah boleh buat. Kita kata memang Allah boleh buat. Tapi kalau makan tentera Rusia sebanyak tu, takkanlah tak ada gambar orang ambil ke? yang hang seorang saja tahu cerita tu tentera rahsia yang kena makan tu tak ada ini tengok Godzilla ke apa tapi mentaliti orang-orang bertarikat bukan ada lah orang tarikat yang okey hak okey tu janganlah marah kita cerita hak superstitious mentaliti ni yang khurafat macam ni. Dia kata nak karamah. Allah kalau kehendaki boleh berlaku apa yang pelik dia. Sampai ke sudah. Kan? Hmm. Macam tu. Kalau kita orang habaq kata kemarin Atroman menyerang Masjid Alwi. Siapa tengok? Saya tengok dia main kat belah belakang. Lepas tu ada raksasa, kita kata, -kata Hari ah, ni mengarut. Jadi Tok Bila apa buat cerita ni? Contoh lah kan? Dia kata, apa mufti tak percaya? Kalau Allah kena pergi, boleh menentang raksasa. <tuk> Memanglah. Tapi kalau anak nak kira Allah kena semua benda boleh berlaku. Tetapi benda tu tak berlaku. Khayalan, khurafat, karut-marut. Dragon lawan apa. Kalau Tok Bilai pergi habak macam tu, kita maaf Tok Ibai. Ni bila ketua tarikat habak, anak murid semua. Masya Allah, Masya Allah. Takkan Han tak tanya, tak ada siapa snap gambar dragon tu? Tentera rahsia yang punya banyak tu, tak ada kan siapa ambil gambar yang kena makan dengan dragon tu? Tapi oleh kerana dia pun buat keputusan untuk menerima syekh Apa pun cerita dia akan terima kaut orang oh, dia dan inilah tujuan kedatangan Islam dia bersihkan akal kita daripada karut marut orang dulu karut marut bila berlaku kematian berlaku gerhana orang kata apa meninggal anak Ibrahim anak nabi berlaku gerhana oh tengok matahari bulan semua berduka cita tapi nabi buang ajaran itu Nabi kata ini ayat Allah tak ada kaitan. Nabi tak kata, yalah kalau Allah kendaki, boleh berlaku. Kalau macam tu, semua cerita karut dalam dunia ni, semua tak akan jadi karut. Kalau Allah kendaki, boleh berlaku. Satu orang mahabak kat kita. Dia kata aku tak nampak hang kemarin dia bilang. Hang tak mai. Dah. Kemarin saya pergi umrah. Ha? Oh, bawa balik ni. Tapi kemarin dulu aku jumpa hang ada. Kemarin dulu tak pergi lagi. Pi bi bila? Pi bi pagi tadi. Eh pagi kemarin. Balik malam. Hang pergi ngapa? Dia. Ya. Eh, kapal terbang pun ambil masa 7 jam. Kalau Allah kendaki Boleh berlaku Dia kata Jihim kita Saya tak nafikan karamah Saya tak nafikan karamah tetapi kalau itu dijadikan argument yang akhirnya akan melanggar segala kenormalan hidup. Sebab itu bila datang agama, hadis Nabi hatta hadis Nabi kita dia tanya hadis ni rawi dia siapa Sammu lana rijalakum bagi tahu kepada kami siapa rawi kamu Kata Muhammad ibn Sirin inna hadzal ilm dinun fanzur amman ta'khuduna dinakum Sesungguhnya agama ini Ilmu ini Agama Kamu kena tengok Daripada siapa kamu ambil agama kamu Bagi tahu pada kami Siapa rawi kamu tu yang saya duk sebut Nuh Al-Jami' Abu Maryam terkenal, salih, kaki semayang, kuat, salat, semua. Tapi dihukum pendusta. Sebab apa? Dia dusta. Dia tengok orang kurang baca Quran, dia buat hadis fadilat baca Quran. Dia pendusta. Dia termasuk dari maksud hadis Nabi. Man kathaba alaya muta'amidan falayatabawa maqa'adahu minan nar. Siapa yang dusta pada aku dengan sengaja, siap tempat duduk dia dalam neraka. Bukan tak soleh, soleh. Sebahagian para perawi soleh, tapi hadisnya tak sah. Sebab tak kuat ingatannya. Sebab itu hadis itu dia kata martasalah hadis sahih itu dia kata martasalah sana dulu adlin dhabitin an misli ila muntaha min ghairi shazin walla illa martasalah sana dulu apa yang bersambung sananya kena sambung rawi ke rawi kena tahu fulan dengan fulan kena jumpa tak boleh kata aku memang tak jumpa dia tapi kami telah bermimpi berjumpa tak boleh sebab itu para ulama hadis Imam Ahmad keluar daripada negeri dia pergi ke Yaman pergi mengambil hadis pergi ke satu tempat ke satu tempat Al-Bukhari keluar pergi kerana untuk melakukan ittisalus sanad supaya sanad berjumpa tak boleh duduk Zaman dulu tak ada call-call semua tak ada. Hang kena pergi jumpa dia, dengar dia sendiri. Melihat dia yang meriwayatkan dan dia juga mesti bersambung dengan rawi yang sebelum daripadanya. Dan demikianlah seterusnya sehingga sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam matasala sanaduhu binaqlin adlin dhabitin dengan dinakalkan rawi yang adil dan zabit ila muntahah dari sehingga penyudah sanad bukan saja rawi tu adil adil maksudnya tak bohong tak apa baik soleh tapi zabit maksudnya tak lupa tak silap tak cuai hmm. pada catat catatan dia sehingga ke akhir sanad Kemudian tidak boleh syaz, tak boleh syaz dia tak boleh bercanggah dengan apa yang ada dalam Quran, dengan hadis-hadis yang lebih sahih. Tak boleh ada illah, tak boleh ada cacat yang tersembunyi. Yang ni ada bab yang panjang alul hadis tahu catatan cacat, kecatatan kecatatan riwayat punyalah teruk kitab hadis kembara hadis ilmu rijal Al-Mizi, Ibn Hajar Al-Asqalani, sebelum tu Al-Zahabi, semua ulama-ulama hadis tulis kitab. Semua tak terpakai. Mimpi tengok hadis, cahaya keluar, kita tahu sahih tak sahih. Kalau macam tu semua geng tarikat senang. Kita buat keluar main hadis, dia kata buat hadis, kita kata hadis tak sahih. Saya dah tengok tadi, nampak satu cahaya keluar. Sahih. runtuh tak runtuh agama runtuh